Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. InsyaAllah bersama dengan saya dalam motivasi yang insyaAllah boleh jadi inspirasi. Hari ini saya nak share dengan anda satu kata-kata daripada Martin Luther King. Apa dia kata? Dia kata, kalau anda tak boleh terbang, kalau anda tak boleh terbang, maka berlari, kata dia. Dan kalau anda tak boleh berlari, maka berjalan, kata dia. Dan kalau anda tak boleh jalan, merangkaklah, kata dia. Tentang. Tapi apa pun yang anda buat, anda kena pastikan anda kena menuju ke hadapan. Apa maksud kata-kata ni? Mudah saja. Tuan-tuan, ramai di luar sana yang suka bagi alasan. Suka bagi alasan, katanya aku tak boleh selaju dia ni. Aku tak boleh apa ni sepantas dia ni. Aku tak boleh nak ikut dia. So, soalannya sekarang, apa yang anda ada buat? Kan? Kalau tak boleh terbang, anda berlarilah. Kalau tak anda kata tengok orang sedang berlari, anda tak mampu nak ikut orang berlari, anda berjalanlah. Kalau nampak apa orang berjalan, anda tak mampu nak ikut berjalan, anda merangkaklah. Maksudnya apa? Maksudnya, keep on doing something. Terus buat sesuatu dan sesuatu-sesuatu sehinggalah anda dapat anda punya rentak. Dan percayalah tuan-tuan, semua orang belum mula daripada merangkak, lepas tu dia berjalan, lepas tu dia berlari dan akhirnya dia terbang. So, soalan dia sekarang, bila? So, tuan-tuan, terus mula saja. Buat apa yang mampu, buat apa yang larat tuan-tuan. InsyaAllah, kerjayaan bersama anda semua. Terima kasih banyak-banyak tuan-tuan dan puan. Bersama saya lagi dalam kata-kata motivasi yang akan datang. Assalamualaikum.